Situ ada kan? Atau bumbung ada. Aku jawab sini, aku jawab sini. Aku jawab sini. Oh, baik dah jawab sini. Recharge shields. Adding another gas trap. Letak tong dalam ni. Wei, wei, wei. Dalam ni. Dalam ni dalam kat aku. Letak tong dalam. Oh. Dalam. Ah, entah. Oh, apa? Pelantun. Tak lagi. Dia ya, kalau orang masuk kan, kita tunggu orang masuk kan. Mampuk dulu. Hilang tu bos. Hilang. Hilang lah. Hilang. Atas dia. Kali ke situ. Kali. Oh, boleh lah. Lawak. Semua tak nampak. Duduk bawah tapi sekali tu. Tapi tong ni kena tutup eh. Orang nampak eh. Tutup eh. Ya, tak ada. Ya, tak ada tutup. Sekejap. Okay, dah, dah. Ya, ya, itu sana tu biar. Kita tunggu, kita tunggu orang masuk. Hei, gila bawah ni. Kita meri, kita meri. Tak letak eh, bawah. Tak letak. Tak boleh, tak boleh panjat tu. Oh, boleh. Dia nak panjat. Agak lah. Tapi boleh, boleh, boleh. Variable for the lab rat. Lawak. Oh, pano itu ni. Okay, okay, okay. Gas trap deployed. Masuk. Dia boleh panjat. Oh, apa ni syar tu. Aku tadi panjat je. Tumpuk orang masuk tu tu kat dekat si high dekat pai. Tumpuk. Anggul dulu. Anggul dulu. Poi bulat naik kalau. Oh, banyak dong Bilta. Banyak. Dia 4 ke? 4 ke 5? 5. 6. Dalam 6 lah. Lupa, lupa. Menggeletik orang. Macam tu tu kita nak panggil, oh, nak panggil orang masuk. Tak tahu tak. Okay, aku nak bait ni. Oh, tidak. Punya bunyi. Oh, okey. Bunyi dia naik. Lawak bunyi. Bek ke bek ke. Bek ke, panggil. Nak bek tu. Kenapa entah? Kena bek ke apa? Bek ke.